Sawadika, hari ni saya buat kerabu timun tua. Okey, kita petik timun dan cuci. Kita tumbuk bahan, masukkan udang kering, garam. Cabai kita potong-potong sikit supaya senang tumbuk. Okey, kita kupas bawang, bawang merah dan bawang putih. Saya guna 3 ulas bawang putih dan 5 ulas bawang merah. Kita potong dulu supaya senang tumbuk. Bawang putih ni saya cincang. Kalau tak mau cincang, nak potong-potong pun boleh. Masukkan sedikit belacan. Okey, dah siap tumbuk bahan. Kita belah timun. Kita guna timun tua ya. Timun tua dia ada sedikit masam lah. Tak payah bubur limau. Okey, kita parut timun. Saya guna camca sahaja. Ni biji ni boleh simpan buat benih ya. Boleh tanam lagi. Okey, dah siap parut. Kita masukkan bahan tumbuk. Gaul-gaulkan. Kita rasa tengok. Tambah sedikit kicap cair. Bau dia adui, lapak nasi.